Kita kena ajar barisan yang bongkak dan sombong ini. Ini mesti ada orang komen dalam Facebook live ni. Oh, tak nak hentam Pakatan Harapan pula dah. Ni asyik hentam Barisan Nasional. Tak nak hentam Pakatan Harapan. Pakatan Harapan tak perlu dihentam. Memang mereka tak akan menang dah. Dalam situasi yang ada pada hari ini, mereka lihat sokongan kepada Pakatan Harapan di Melaka, di Sarawak. Mereka melihat bagaimana arus sokongan kepada Pakatan Harapan. Pakatan Harapan tak boleh menang. Pakatan Harapan sudah menjadi pakatan yang tak ada harapan.